السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, hadirin tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat diberikan afiah, nikmat diberikan kesihatan, nikmat diberikan kemudahan dapat lagi bersama-sama mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala dengan salat fardu secara berjemaah. Kemudian dipermudahkan Allah Ta'ala dapat duduk di antara taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala dekat muka bumi ini. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diriwayatkan pernah mengatakan, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Qalu ya Rasulullah, "Ma riyadul jannah?" Qal, "Halaqul dzikr." Apabila kalian berjalan di taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka kalian singgahlah untuk memetik hasilnya. Maka para sahabat Nabi radhiyallahu anhu ajma'in bertanya, "Ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Apakah dia taman-taman syurga itu ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Halaqul dzikr." Halqah-halqah zikir. Yang dijelaskan oleh para ulama hadis, di antara maksud halqah-halqah zikir yang tuan-tuan adalah majlis-majlis ilmu, majlis-majlis yang mana di dalamnya menceritakan berkenaan tentang Islam, berkenaan tentang iman, berkenaan tentang hukum ahkam. Maka ia di antara termasuk taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan sebagai halqah-halqah zikir. Tuan-tuan puan-puan, apa khabar? Sihat? Terima kasih saya ucapkan jazakumullah khairan kepada pihak pengurusan masjid sebab menjemput saya setelah sekian lama tuan-puan ni dapat bertemu kembali. Alhamdulillah. Semoga Allah SWT memberkati kehidupan kita semua. Hari ini 25 Jamadil Awal 1443 Hijriah. Tuan-puan, kita dah berada di penghujung bulan Jamadil Awal. InsyaAllah ta'ala setelah bulan Jamadil Awal berlalu, kita akan bertemu dengan bulan Jamadil Akhir. Setelah itu bulan apa? Setelah Jamadil Akhir, bulan Rajab. Seterusnya Sya'ban, kemudian Ramadan al-Mubarak. Allahumma sallim lana Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbala. Hadirin yang dikasihi, Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah dalam kitab beliau Lataiful Ma'arif menukilkan di antara doa yang dibaca oleh salafun as-salih terdahulu, orang-orang salih terdahulu berkaitan dengan Ramadan ni. Mereka membaca doa yang saya bacakan tadi. Allahumma sallimni li Ramadan. Ya Allah, selamatkanlah diri saya sehingga bulan Ramadan. Wa sallim Ramadan li, dan selamatkanlah bulan Ramadan itu kepada diri saya. Wa tasallamhu minni mutaqabbala, dan jika engkau sampaikan ataupun selamatkan bulan Ramadan itu kepada saya, maka terimalah segala amalan saya. Hadirin yang dikasihi, masa bergerak terlalu pantas. Kita sama-sama mohon pada Allah SWT, semoga Ramadan pada tahun ini Allah berikan kita peluang hidup lagi di bulan Ramadan, pada masa yang sama dipermudahkan menghidupkan amalan-amalan salih di dalamnya, insya-Allah.
Baik, hadirin yang dirahmati Allah, pada malam ni saya nak berkongsi beberapa buah hadis Nabi SAW yang dinukilkan daripada kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, salah satu kitab bab dalam kitab Bulughul Maram ni tuan-puan, ada satu bab yang disebutkan sebagai Kitabul Jami' ataupun khasnya di bab yang terakhir. Bab yang terakhir dalam kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam tuan-puan, karangan Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, bab yang terakhir tu disebutkan sebagai Kitabul Jami', bab yang menghimpunkan hadis-hadis Nabi SAW berkaitan dengan adab, akhlak, zuhud, doa, azkar, zikir-zikir daripada Rasulullah SAW. Kalau tuan-puan nak download aplikasi tu, ada, tuan-puan type dekat Google Play. Android saja ada, dekat iPhone tak ada tuan-tuan ya. Android ada. Kalau tuan-puan punya handphone Android, tuan-puan pergi dekat Google Play, tuan-puan type Kitab Al-Jami', K-I-T-A-B, Kitab, A-L, tanda apa tu? Tanda tu lah, Al-Jami', J-A-M-I. Tuan-puan akan bertemu dengan aplikasi tu yang menghimpunkan ataupun aplikasi itu menukilkan hadis-hadis Nabi SAW dalam Kitabul Jami' tu. Ya, tuan-puan boleh download lah. Bolehlah lihat hadis yang kita nak kongsikan ni, insya-Allah. Baik, saya memilih beberapa buah hadis tuan-puan. Hadis yang saya pilih dalam bab yang pertama berkaitan dengan Kitabul Adab, ya. Bab yang pertama berkaitan dengan Babul Adab, ya. Hadis saya pilih hadis yang kedua dan juga hadis yang ketiga. Jika sempat selesai hadis yang kedua, kita pergi kepada hadis yang ketiga insya-Allah. Ya. Sebab siapa saya tak pilih hadis yang pertama, tuan-tuan perempuan, hadis yang pertama tu panjang, syarahannya pun panjang. Ya. Baik. Hadis yang kedua, bab berkaitan dengan pandanglah orang yang di bawahmu dalam masalah dunia. Pandanglah orang di bawahmu dalam masalah dunia. Hadisnya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Terjemahan hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lihatlah kepada yang di bawah kalian dan janganlah kalian melihat yang di atas kalian. Dengan demikian kalian tidak akan meremehkan nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kalian. Hadirin, hadis ni merupakan di antara hadis yang sangat bermanfaat. Panduan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan bagaimana untuk kita berinteraksi dengan kehidupan kita dekat dunia. Dan sebelum tu hadirin yang dikasihi, apabila kita mendengar nama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam diucapkan, maka dianjurkan kepada kita untuk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada dengan ucapan selawat yang sama sallallahu alaihi wasallam ataupun apa jua bentuk selawat yang lain. Allahumma salli wa sallim alaihi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad sebagai contoh. Sebab hadirin yang dirahmati Allah, keutamaan sangat besar. Dan sebelum tu Allah Subhanahu wa taala sendiri memerintahkan kepada kita di dalam Al-Quran. Khatib setiap hari Jumaat tuan-tuan, khasnya tatkala kita mendengar khutbatul Jumaah, setiap kali khutbah Jumaah disampaikan, apatah lagi khususnya semasa khutbah yang kedua. Kalau kita dengar khutbah dekat Selangor, dekat Kuala Lumpur tuan-tuan ni, pasti akan dinukilkan khutbah yang kedua tu firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhallazina amanu, afwan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai sesungguhnya Allah taala dan juga para malaikatnya berselawat ke atas nabi. Allah SWT sendiri menyatakan perkara itu tuan-tuan perempuan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan juga para malaikatnya berselawat ke atas nabi, menunjukkan betapa tingginya keutamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga Allah dan juga para malaikat berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Ta'ala menyeru, ya ayyuhallazina amanu. Siapa yang diseru tuan-tuan perempuan? Hanya orang yang
beriman kepada Allah. Yang diseru siapa? Orang yang beriman sahaja. Yang mengaku beriman kena dengar apa yang Allah Ta'ala nak sampaikan. Sallu alaihi wasallimu taslima. Berselawatlah kamu ke atas Nabi dan berilah salam yang sempurna kepada baginda Nabi SAW. Allah dan malaikat pun berselawat ke atas Nabi, tuan-puan ni. Menunjukkan tingginya keutamaan Nabi. Pada masa yang sama Allah perintahkan juga kepada orang yang beriman. Jika kita beriman, jika kita mengaku kita beriman, maka kita kena berusaha untuk mentaati perintah Allah, iaitu berselawat ke atas Nabi SAW. Apa lagi keutamaan, fadilat berselawat ni, tuan-puan? Banyak sekali dalam hadis-hadis Nabi SAW. Di antaranya, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi bihi asyra, atau kama qala. Barang siapa yang berselawat ke atas aku sekali, maka Allah Ta'ala akan berselawat ke atasnya 10 kali. Siapa yang berselawat ke atas orang yang berselawat? Allah Azza wa Jalla. Pada masa yang sama, tuan-puan, Nabi SAW juga memberikan satu bentuk ancaman kepada siapa yang meninggalkan selawat, siapa yang bakhil berselawat, siapa yang enggan berselawat. Kata Nabi SAW kepada para sahabat, siapakah manusia yang paling bakhil? Atadruna man abkhalin nas? Atau kama qala, adakah kamu mengetahui siapakah di antara manusia yang paling bakhil? Siapa, tuan-tuan? Kata Nabi, al-bakhilu man dzukirtu anhu walam yusalli alaihi. Orang yang bakhil adalah orang yang apabila disebutkan namaku di hadapannya, maka dia tak berselawat ke atas aku. Itulah orang yang bakhil sebenarnya, hadirin. Maka kita usahakan untuk sama-sama berselawat. Untungnya kita apabila menghadiri, melazimi majlis ta'lim, majlis ilmu ni, tuan-puan, pastinya dalam majlis ilmu akan dinukilkan hadis-hadis Nabi SAW. Maka tuan-puan bayangkan kalau kita belajar hadis lah, contohnya, ataupun apa juga bentuk kuliah ad-din, daripada awal sampai akhir, tuan-puan, berapa banyak akan dinukilkan hadis Nabi SAW, berapa banyak diucapkan nama Nabi SAW. Tuan-puan bayangkan berapa banyak selawat kita ke atas Nabi SAW. Bahkan siapa yang berkeinginan agar Nabi SAW memberikan syafaat kepadanya pada hari kiamat, dia kena berusaha untuk memperbanyakkan selawat. Maka bila dengar nama Nabi Muhammad SAW, tuan-puan, maka kita kena berselawat ke atas Nabi SAW. Ya, baik. Hadirin yang dirahmati Allah, kata Nabi SAW, lihatlah kepada yang di bawah kalian dan janganlah kalian melihat yang di atas kalian. Dengan demikian kalian tidak akan meremehkan nikmat yang telah Allah Ta'ala berikan kepada kalian. Pastinya panduan ini dalam bentuk permasalahan dunia, tuan-puan. Dalam permasalahan dunia, Nabi perintahkan, Nabi berikan panduan kepada kita untuk jangan melihat orang di atas, jangan melihat orang yang lebih daripada kita. Lihatlah orang di bawah kita, lihatlah orang yang lebih kurang daripada kita. Hadirin yang dikasihi, apa juga bentuk keadaan yang kita perolehi, yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, yakinlah, ketahuilah bahawasanya ramai lagi yang berada di bawah kita. Bila kita berusaha untuk mengikuti petunjuk Nabi SAW ini, tuan-puan, insya-Allah Allah Ta'ala akan mudahkan kita menjadi di antara hamba-hamba Allah Ta'ala yang bersyukur. Tuan-puan yang dikasihi, bersyukur ni apa hukumnya? Apa hukum bersyukur? Fardu ain, wajib. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Maka kamu ingatilah aku dan aku akan ingat kepada kamu, dan bersyukurlah atas segala nikmat yang aku kurniakan kepada kamu, dan jangan sekali-kali kamu kufur. Bersyukur ni, tuan-puan, hukumnya wajib, fardu ain. Ya. Pada masa yang sama Allah Ta'ala menyatakan bahawa dalam surat Saba ayat yang ke-13, wa qalilun min ibadiyasy syakur, dan sedikit daripada kalangan hamba-hambaku yang bersyukur. Semoga kita termasuk di antara yang sedikit ni, tuan-puan. Ya, baik. Hadirin yang dirahmati Allah, Nabi SAW menyebutkan di antara nikmat yang umumnya manusia itu lalai ataupun terlupa dengannya. Nabi SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari, ni'matani maghmunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Terdapat dua nikmat yang kebanyakan manusia tertipu dengannya.
Nikmat apa tuan-puan? Nikmat kesihatan dan juga nikmat diberikan masa lapang. Kedua nikmat ni kata Nabi, kebanyakan manusia tertipu dengan, lalai terhadapnya. Tuan-puan yang dikasihi, bila kita akan rasa kedua nikmat ni nikmat kesihatan, bila kita akan rasa nikmat kesihatan? Bila Allah uji kita dengan sakit. Baru ni saya ada baca satu post dekat Facebook tuan-puan, yang merupakan kisah yang benar. Ada seorang di antara hamba Allah, dia cerita pengalaman dia tuan-puan yang dikasih. Dia kata last kali dia dapat salat fardu ataupun dia dapat mengerjakan salat dengan sujud kepada Allah, lama dah tuan-puan ya. Saya tak ingat secara spesifik tahun dia. Cuma dia cerita pengalaman dia tu, dia dah lama tak salat ataupun dia tak lama solat dalam keadaan dia boleh sujud. Kali terakhir dia kata, saya ingat tu tuan-puan, kali terakhir dia kata saya solat berjemaah dapat sujud ketika mana saya solat dekat masjid, dekat PJ tu, Masjid Datuk Haji Qamaruddin. Sebab apa tuan-puan? Allah uji dia, kaki dia sakit. Kaki dia sakit, saya tak pasti sakit apa, cuma mungkin lumpuh kot, sehingga mana menyebabkan kalau dia solat dia tak boleh nak sujud. Maka dia sangat merindukan keadaan tu tuan-puan. Dan pastinya kita cerita tu bukan satu bentuk keaiban tuan-puan, untuk kita sama-sama pelajari, ambil pengajaran kan. Maknanya dalam keadaan macam tu tuan-puan, dia sangat rindu bagaimana nikmatnya salat bersujud kepada Allah SWT. Sama juga keadaan kita kan. Bila kita akan rasa nikmat kesihatan tuan-puan, bila Allah uji kita dengan sakit. Bila sakit tuan-puan, makan tak selera, makan pun tak rasa, minum pun tak rasa, minum pun tak ada rasa, macam tak nak minum kan. Baring pun rasa tak selesa, mandi pun rasa sejuk sangat tuan-tuan kan. Hatta mungkin kadang tak mandi kan. Nikmat yang Allah Ta'ala berikan. Sebab tu bila Allah berikan kita nikmat kesihatan, kita kena bersyukur pada Allah. Ramai di antara saudara-saudara kita tuan-tuan, Allah Ta'ala tarik nikmat kesihatan, mereka sangat merindui semasa mereka sihat. Ayah angkat saya tuan-tuan doakan insya-Allah, namanya Haji Zulkarnain hafizahullah. Seorang ayah angkat saya tuan-tuan, yang sangat baik, soleh. Sebelum ni bekerja sebagai seorang tentera tuan-tuan. Akhir jawatan dia tu Major Colonel, seorang yang melazimi masjid, soleh masya-Allah. Allah Ta'ala uji tuan-puan, stroke. Kemudian disebabkan tu dia pension awal, dan di antara perkara yang sering kali cerita dengan dia tuan-puan, tak kala ziarah dengan dia, dia akan selalu sebutlah, di antara yang saya ingat, dia akan kata, pakcik, walaupun ayah angkat saya tapi bahasakan dia pakcik lah, pakcik rindu masjid, lama sangat dah pakcik tak dapat pergi ke masjid untuk berjemaah. Sebab tak boleh tuan-tuan, tak berpeluang, memang tak ada kesihatan yang baik. Duduk atas kerusi roda, berjalan lah, boleh berjalan tapi tak boleh jauh. Kebanyakan masa memang duduk atas kerusi roda. Memang Masya Allah, semua Allah Ta'ala pelihara, Allah Ta'ala ampun dosa insya-Allah. Bila kita lihat keadaan tu tuan-puan yang dikasihi, maka ia akan mengajar kita betapa nikmatnya, besarnya nikmat kesihatan, ya, nikmat Allah Ta'ala berikan kepada kita. Maka umumnya kata Nabi SAW, manusia banyak lupa dengan nikmat tu. Kemudian tuan-puan yang kedua, nikmat diberikan masa lapang. Bila kita akan rasa nikmat masa ni tuan-puan, bila Allah uji kita dengan kesibukan, ya, bila sibuk tuan-puan, tak ada masa, ketika itu kita rasa subhanallah. Apatah lagi tuan-puan ni, bayi-bayi kami yang muda-muda ni kan, yang tengah umur, tengah sibuk dengan urusan dunia, mengejar keperluan dunia, bagaimana tengah dalam proses nak membesarkan anak-anak kan, tengah sekolah daripada tadika, rendah dan sebagainya, menengah. Kadang tuan-puan disebabkan kesibukan, kadang masa pun tak ada dengan anak isteri kan, sebagai contoh. Terlalu sibuk tuan-puan ni. Ketika itu kita akan rasa betapa besarnya nikmat Allah Ta'ala berikan masa lapang. Sebab itu nikmat yang besar ni, yang Nabi SAW ingatkan kepada kita, kita kena usahakan untuk
manfaatkan sebaik yang mungkin. Bahkan waktu yang bermanfaat ni tuan-puan di antara nikmat yang Allah akan berikan kepada hamba-hambanya. Sebab tu Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Asr, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wal 'asr. Demi masa tuan-puan, demi masa. Allah Ta'ala bersumpah demi masa, menunjukkan betapa pentingnya untuk kita memanfaatkan masa, waktu kita, umur kita dengan perkara-perkara yang bermanfaat. Manfaatkan masa kita. Selanjutnya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apabila kita bercerita berkaitan dengan dunia ni tuan-puan, di antara sifat dunia, manusia tidak akan merasa puas dengan apa yang mereka miliki. Kan, manusia tidak akan merasa puas dengan apa yang mereka miliki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari, kata Nabi, "Lau kana li ibni Adam wadiyan min mal la abtagha thalithan wa la yamla'u jawfa ibni Adam illa turab." Seandainya seorang manusia memiliki 2 lembah harta, maka dia pasti akan mencari lembah yang ketiga. Tidak akan pernah merasa puas. Seorang manusia tidak akan berhenti mengejar dunia kecuali ketika tanah sudah dimasukkan ke dalam mulutnya, yakni ketika mana telah menjadi jenazah. Ini di antara sifat dunia tuan-puan, manusia dan juga dunia tidak akan pernah rasa puas tuan-puan yang dikasih. Sehingga diberikan perumpamaan oleh para ulama, jika diberikan sebahagian dunia ni kepada seorang manusia, maka dia akan tanya apa tuan-puan? Dia akan tanya, separuh lagi milik siapa? Sebab apa dia tanya tu? Jika bolehlah tuan-puan, nak semuanya kan. Ada di antara perumpamaan yang lain tuan-puan, jika ada 2 bumi lah sebagai contoh. Satu bumi diberikan kepada seorang manusia, bumi ni seluruhnya milik kamu. Ketika dia memperolehi tuan-puan bumi tersebut, maka dia akan tanya, bumi yang satu lagi siapa punya? Sebab apa? Jika boleh nak memiliki kesemuanya. Itulah di antara sifat manusia berkait dengan dunia ini, seperti yang disabdakan oleh Nabi SAW. Sebab itu tuan-puan, dalam urusan perkara dunia ni kita kena mohon pada Allah agar jangan kita dilalaikan dengan dunia ni sehingga kita lupa kepada Allah SWT, sehingga kita lupa kepada kehidupan akhirat. Hadirin yang dirahmati Allah, di hadapan kita berlaku musibah, mungkin tak kena dengan kita, tetapi Allah uji dengan saudara-saudara kita tuan-puan, masyarakat di sekeliling kita. Maka kita ucapkan doa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurhum fi musibatihim wa akhlif lahum khairan minha. Semoga Allah Ta'ala memberikan pahala atas musibah yang menimpa mereka, dan semoga Allah SWT menggantikan mereka dengan yang lebih baik. Tuan-puan yang dirahmati Allah, saja nak berkongsi dengan tuan-puan dalam keadaan musibah menimpa ni tuan-puan yang dirahmati Allah. Umumnya di antara perkara yang umum kadang kita terlepas pandang untuk kita sama-sama mengingatkan kepada diri kita khasnya, dan juga kepada saudara-saudara Islam kita umumnya tuan-puan ni, untuk sentiasa mentaati perintah Allah SWT dalam apa juga keadaan, apatah lagi apabila ditimpa dengan musibah. Hadirin yang dikasihi, ada di antara rakan-rakan kita yang subhanallah Allah mudahkan mereka diberikan peluang khidmat dengan kerja-kerja sukarelawan ni tuan-puan, misi banjir kan. Ada di antara mereka yang berkongsi dengan saya sebagai satu bentuk kerisauan juga. Kemudian pada masa yang sama dia share tu dengan satu bentuk kerisauan, dan mungkin dia mengharapkan apa yang disampaikan tu tuan-puan, saya pun boleh sampaikan kepada orang lain. Dia cerita, hadirin dikasih, tak kala Allah uji kita dengan musibah, khasnya mungkin saudara-saudara kita, dan mungkin ada di antara tuan-puan yang Allah Ta'ala uji, ya. Semoga Allah mudahkan tuan-puan insya-Allah. Dalam keadaan ditimpa musibah tuan-puan, ada satu tempat yang mereka pergi ziarah. Maka umumnya ada di antara pusat peninggalan ataupun pusat pemindahan sementara, di antara tempat-tempat tu dekat masjid, ya. Beliau cerita apa tuan-puan, di antara perkara yang sangat menyedihkan kita, dia kata, Ustaz, sangat sedih tu Ustaz. Sebab apa? Bila azan dikumandangkan, maka ada di antara saudara-saudara kita tuan-puan yang Allah Ta'ala uji dengan musibah ni, tak pun mendirikan salat. Ramai yang tak mendirikan salat. Azan dah tu, memang dah duduk dekat masjid kan, ada yang tak menutup aurat dan sebagainya.
Maka beliau melontarkan satu bentuk kerisauan tuan-puan kepada saya, dan saya sampaikan juga kepada tuan-puan yang dikasihi. Dalam keadaan ditipu musibah pun ada di antara kita yang tidak sedar. Wallahu a'lam bissawab. Sebab apa? Kadang kita melihat musibah ni tuan-puan sebagai satu bentuk kesusahan. Betul, naam, ia di antara bentuk kesusahan. Pada masa yang sama kadang kita melihat ia salah satu bentuk kemurkaan daripada Allah SWT. Dan kita tak tahu sebab apa tuan-puan yang dikasihi. Pastinya Allah Ta'ala Maha Suci daripada melakukan perkara-perkara yang zalim. Maha Suci Allah Ta'ala. Tuan-puan, tak kala musibah menimpa, kita jangan sekali-kali menyalahkan Allah. Kita jangan sekali-kali berburuk sangka dengan Allah SWT. Allah Maha Berkuasa tuan-puan, Allah Maha Suci daripada menzalimi hamba-hambanya. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyatakan apa juga yang berlaku, kerosakan dekat muka bumi ni tuan-puan, disebabkan apa? Disebabkan bima kasabat aydin nas, disebabkan tangan-tangan manusia. Dan kita tak ketahui apa sebabnya tuan-puan yang dikasihi. Tapi yang paling penting, tanggungjawab kita apabila Allah Ta'ala uji dengan musibah, kita kena ambil pengajaran, kita kena ambil manfaat. Manfaat maksudnya pelajaran daripada apa yang telah berlaku. Rugi kita bila kita biarkan keadaan itu berlaku tanpa kita dapat faedah daripadanya. Sedih tuan-puan yang dikasihi. Kadang kita risau tuan-puan kan, kadang kita memang bagi bantuan, naam, itu di antara amalan yang sangat mulia. Amalan yang sangat mulia tuan-puan, kita berikan bantuan makanan, pakaian dan sebagainya. Tapi pada masa yang sama mungkin kita pun usahakan untuk sama-sama mengingatkan kepada saudara-saudara kita, untuk sama-sama mendirikan salat sebagai contoh kan, untuk sama-sama bermuhasabah. Mungkin di antara gift-gift kita punya bantuan tuan-puan, kita berikan mungkin buku-buku doa, ataupun buku-buku kutaib-kutaib, buku-buku kecil yang berkaitan dengan peringatan-peringatan, ya. Dan alhamdulillah ada juga tuan-puan, bukan saya kata tak ada, ada ramai saudara-saudara kita yang berikan telekung, masya-Allah, yang berikan pakaian untuk mengerjakan salat, alhamdulillah. Cuma bila ada di antara perkongsian-perkongsian macam ni tuan-puan, kita sebarkan bukan apa, untuk kita sama-sama ada kerisauan bersama. Ni yang berlaku tuan-puan. Ni dah berada dekat mana tuan-puan? Dah berada dekat rumah Allah, dah berada dekat masjid. Sebab tu kita kata hidayah ni milik Allah kan. Hatta kalau kita memang dah duduk dalam masjid tuan-puan, jika Allah Ta'ala tak mudahkan kita, kita pun tak ada keinginan, kita memang dah duduk dalam ni dah, bila diseru azan, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, kita pun tak kerjakan salat. Dah berada dekat mana? Dekat rumah Allah dah. Dengar tak tuan-puan azan? Dengar. Dekat mana? Dekat masjid. Tapi pada masa yang sama bukan kita cerita yang tak elok saja tuan-puan, yang elok pun ada, masya-Allah. Kita pun dikongsikan, ada di antara masjid-masjid alhamdulillah yang barakallahu fihim, semoga Allah Ta'ala memberkati mereka, yang mengadakan program tuan-puan kepada saudara-saudara se-Islam kita. Siap saya ada sampai pada saya berita tuan-puan, ada yang masjid buat program qiyamul lail. Maksudnya apa? Ramai orang kan. So mereka ambil inisiatif peluang untuk sama-sama buat program malam tuan-puan, sebagai salah satu bentuk usaha untuk sama-sama berjuang menguatkan hati dan pada masa yang sama agar tabah menghadapi ujian yang Allah Ta'ala berikan. Tuan-puan yang dikasihi, di antara ujian yang Allah berikan adalah berbentuk kehilangan. Di antara ujian yang Allah Ta'ala nyatakan di dalam Al-Quran, Allah Ta'ala uji akan kehilangan. Tuan-puan yang dikasihi, bagi mereka yang tak pernah merasa kehilangan, apa juga bentuk kehilangan, kehilangan keluarga ke, ataupun kehilangan harta benda, hati tuan-puan ketika itu akan rasa luluh. Dan kadang apabila kita ziarah, ada di antara rakan-rakan kita ziarah, pengalaman mereka pergi satu rumah tuan-puan, ada di antara tuan rumah tu tak boleh nak berkata apa-apa, sekadar melamun, sekadar memikirkan. Iyalah tuan-puan, kehilangan apa yang telah diusahakan mungkin puluhan tahun saja. Maka nak redha, nak terima keadaan yang berlaku tu memerlukan proses. Jiwa tu kena kuat tuan-puan, betul tak? Bukan mudah. Sama juga keadaan kita bila kita kehilangan orang-orang yang kita kasih. Bukan mudah tuan-puan yang dikasih. Nak kuatkan jiwa ni bagaimana? Tak ada cara lain tuan-puan, tak ada jalan lain. Dia kena sujud kepada Allah Ta'ala. InsyaAllah hati akan menjadi tenang dan tentera. Sebab tu Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita tuan-puan, apa juga bentuk keadaan, sama ada gembira ataupun sedih, sama ada keadaan tersebut kita sukai ataupun kita tak sukai, Nabi SAW mengajarkan kepada kita, ucapan Nabi adalah hamdalah, puji Allah. Tak kala suatu keadaan yang gembira,
berlaku, maka Nabi SAW akan mengucapkan alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Ini di antara ucapan baginda Rasulullah SAW. Maksudnya apa tuan-puan? Segala puji bagi Allah yang dengan nikmat daripada Allah, hamba-hambanya dapat menyempurnakan amal-amal saleh. Tak kala satu keadaan berlaku, Nabi tak senangi berlaku tuan-puan, Nabi tak sukai berlaku, Nabi juga mengucapkan hamdalah. Ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam setiap keadaan. Nabi ajar pada kita tuan-puan, apa juga keadaan, gembira ke, sedih ke, lapang ke, sempit ke, sihat ke, sakit ke, hadirin yang dirahmati Allah, Nabi ajarkan kita untuk mengucapkan hamdalah, puji Allah Subhanahu wa taala. Kan? Maka itu di antara perkara yang kita kena sama-sama muhasabah tuan-puan, kita sama-sama fikirkan. Di samping kita usaha untuk bantu ziarah dan sebagainya, pada masa yang sama kita jangan lupa tuan-puan untuk sama-sama mengingatkan saudara-saudara kita untuk mentaati perintah Allah SWT. Hadirin yang dirahmati Allah, ingat tak kita apa di antara pesanan ataupun nasihat para ulama apabila kita berhadapan dengan ujian yang menimpa kita? Umumnya tuan-puan, seluruh dunia ditimpa dengan ujian pandemik COVID-19. Dah lebih kurang hampir 2 tahun tuan-puan. Bulan 3 nanti 2 tahun kita diuji dengan pandemik COVID-19 ni, yang kita tak tahu bila akan berlalu. Allahul musta'an. Allah Ta'ala sebaik-baik penolong. Apa di antara nasihat para ulama? Dah lama tuan-puan, umumnya apabila kita diuji dengan musibah, nasihat yang paling utama adalah untuk kita kembali kepada Allah SWT, untuk kita banyak bertaubat kepada Allah dan juga beristighfar kepada Allah SWT. Sebab apa hadirin? Pastinya apa yang berlaku ini disebabkan apa? Dosa dan kesalahan yang telah kita lakukan, sama ada bersifat individu ataupun bersifat kemasyarakatan. Pada masa yang sama juga tuan-puan, kita tak sepatutnya merasa senang lenang ataupun merasa tenang bila mana kita sahaja mentaati perintah Allah. Dalam keadaan umumnya ramai di antara masyarakat, saudara-saudara kita yang berhampiran dengan kita masih jauh daripada perintah Allah. Sebab apa saya kata demikian hadirin? Sebab apabila Allah Ta'ala membuat keputusan untuk meletakkan musibah ataupun bala kepada satu tempat, maka adakah bala ataupun musibah tu mengenal orang tuan-tuan? Mengenal sama ada orang tu beriman ke tak beriman? Kenal tak? Tidak. Musibah ataupun bala itu akan menimpa semuanya tuan-puan yang dikasih. Beriman tak beriman, semuanya akan kena. Tuan-puan bayangkan, ataupun berapa ramai di antara hamba-hamba Allah yang saleh, para ulama yang Allah Ta'ala tarik nyawa mereka disebabkan COVID ni tuan-puan. Adakah kita nak kata mereka jauh dari perintah Allah? La. Maknanya hadirin, musibah itu bersifat umum. Cuma bila Allah bangkitkan kelak, akan dibangkitkan sesuai dengan iman dan amal. Cuma kita kena risau juga tuan-puan yang dirahmati Allah. Ya, perkara ni kita sama-sama fikirkan, doa, insya-Allah kita sama-sama usaha, mudah-mudahan Allah Ta'ala memudahkan kita semua dapat mentaati perintah Allah Ta'ala dalam apa juga keadaan, sama ada nikmat ataupun musibah. Ya, baik hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, itulah dalam perkara masalah dunia tuan-puan, itu yang Nabi SAW perintahkan, berikan panduan pada kita. Dalam perkara berkaitan akhirat tuan-puan pula bagaimana? Sebaliknya, kita kena lihat siapa? Kita kena lihat orang yang di atas kita, orang yang lebih hebat, lebih saleh, lebih bertakwa kepada kita daripada kita. Siapa tuan-puan? Siapa yang kita nak jadikan perbandingan? Jangan kita lihat orang sekeliling kita, jangan kita lihat ahli jamaah qaryah kita. Kalau kita lihat nak banding kita dengan ahli jemaah kita tuan-puan, maka kita akan mudah tertipu dengan belitan tipuan iblis. Kamu adalah orang yang paling saleh dekat qaryah ni. Kan? Kamulah yang paling baik di kalangan ahli qaryah ni. Mudah tertipu tuan-puan kita. Siapa yang kita nak bandingkan diri kita dalam permasalahan akhirat? Para sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Tuan-puan yang dirahmati Allah, apabila kita membandingkan diri kita dengan para sahabat, insya-Allah kita tak akan sekali-kali tuan-puan merasa diri kita lebih hebat daripada para sahabat. Sampai bila-bila pun tuan-puan
kita tak akan mampu menandingi para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Pengorbanan yang sangat hebat, ketakwaan yang sangat hebat. Bahkan pilihan Allah Ta'ala, para sahabat itu tuan-puan, setiap peribadi para sahabat itu Allah Ta'ala pilih memang untuk mendampingi Nabi SAW. Maka insya-Allah apabila kita membandingkan diri kita dengan para sahabat, insya-Allah kita akan lebih berusaha untuk menjadi lebih baik daripada hari ke hari. Hari ke hari, insya-Allah. Supaya apa tuan-puan? Supaya pada masa yang sama juga kita akan memandang saudara-saudara kita yang masih jauh daripada perintah Allah dengan pandangan kasih sayang, dengan pandangan macam mana untuk kita sama-sama menuju ke syurga Allah SWT. Tuan-puan, syurga Allah Ta'ala itu sangat luas. Syurga Allah Ta'ala itu bukan sahaja untuk kita. Syurga Allah Ta'ala itu sangat luas, tuan-puan. Maka kita usahakan untuk ajak manusia seramai mungkin bersama-sama menuju syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tanggungjawab kita, tuan-puan, adalah untuk menyampaikan sahaja. Ballighu anni walau ayah. Sampaikan sahaja, tuan-puan. Hidayah siapa punya? Milik siapa? Allah SWT. Pada masa yang sama juga kita pun memahami bahawasanya barang siapa yang mengajak manusia kepada Allah, ataupun barang siapa yang berusaha untuk mengajak manusia kepada Allah ni, tuan-puan, ataupun yang kita boleh fahami yang melakukan kerja dakwah ni, orang yang melakukan kerja dakwah tu, tuan-puan, yang pertama sekali Allah Ta'ala akan berikan hidayah. Allah SWT berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wahai orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan kamu ucapkanlah perkataan yang benar. Ditafsirkan oleh para ulama, apakah dia perkataan yang benar, tuan-puan? Mengajak manusia kepada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dah masuk waktu azan, lepas azan sambung sikit insya-Allah. Allah.
La ilaha illallah. Allahumma Allahumma Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd. Hadirin yang dirahmati Allah, kita sambung sikit lagi insya-Allah. Ayat Quran yang kita bacakan sebentar tadi menyebutkan berkenaan tentang janji Allah, hidayah tu akan diberikan kepada mereka yang menyampaikan dakwah. Yuslih lakum a'malakum. Allah Ta'ala akan memperbaiki diri kamu. Pada masa yang sama Allah Ta'ala akan memperbaiki amalan-amalan kamu. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Pada masa yang sama juga tuan-puan, Allah Ta'ala akan mengampunkan dosa-dosa kamu. Itu di antara janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Adapun orang yang kita sampaikan tuan-puan, adapun orang yang kita dakwahkan, terpulang kepada Allah. Kita doakan hidayah. Hidayah milik Allah. Di antara hiburan buat para pendakwah ni tuan-puan adalah kita kena faham bahawasanya yang berikan hidayah itu Allah. Maka sama ada orang yang kita dakwahkan tu terima ataupun tidak, terpulang kepada Allah. Tapi bila Allah terima, bila orang yang kita dakwahkan tu terima, alhamdulillah kan. Maka ia merupakan di antara saham akhirat buat kita. Baik, semua Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan kita semua insya-Allah. Kesimpulannya tuan-puan yang dirahmati Allah, hadis yang kita kongsikan ni hadis yang sangat bermanfaat, panduan yang sangat bermanfaat. Apatah lagi dalam keadaan kita semua tuan-puan berada dekat dunia ni, menghadapi apa jua bentuk keadaan. Maka di antara peringatan para ulama adalah untuk kita belajar melatih diri kita untuk sentiasa syukur pada Allah. Diberikan contoh dekat sini hadirin, saya boleh bacakan sebab contoh ni sangat bermanfaat. Boleh jadi orang yang miskin tuan-puan memandang kepada orang yang jauh lebih kaya daripadanya dengan kacamata syukur. Maka ia pasti akan mendapati bahawa dirinya ternyata memiliki nikmat yang tak kalah besarnya dibandingkan dengan nikmat harta yang dimiliki oleh orang kaya tersebut. Boleh jadi ia mendapati bahawa orang kaya dengan harta yang melimpah, Allah Ta'ala uji dengan penderitaan yang macam-macam penderitaan, penyakit yang pelbagai, hati yang tak tenang tuan-puan ni, hutang yang berlipat, kita kata hutang keliling pinggang. Jangan kita anggap tuan-puan yang dikasihi, walaupun zahirnya mewah dan sebagainya, rumah besar, kereta besar dan sebagainya tuan-puan ni, hidup tenang tuan-puan. Hidup tenang bila taat perintah Allah insya-Allah. Tapi sebaliknya tuan-puan tidak. Jika jauh dari perintah Allah, kekayaan, harta, kedudukan tuan-puan tak boleh bagi ketenangan. Ketenangan, kebahagiaan datang daripada mentaati perintah Allah, mengingati Allah SWT, ya. Kemudian tuan-puan, boleh jadi orang yang hartanya melimpah, hidupnya tak tenang. Sebab apa? Sentiasa memikirkan pekerjaannya dalam rangka mencari dan mempertahankan kekayaannya. Boleh jadi ia juga pening tuan-puan ni, disebabkan apa? Macam mana untuk dibelanjakan hartanya, macam mana untuk dijaga hartanya. Kemudian hadirin, dinyatakan dekat sini bahawasanya yakinlah saudaraku, kunci kebahagiaan adalah rasa syukur kepada Allah. Tuan-puan, insya-Allah bila kita ada syukur, bila kita ada sifat qanaah, merasa cukup dengan apa yang Allah Ta'ala berikan, insya-Allah kitalah orang yang paling kaya sebenarnya. Kitalah orang yang akan mendapat, memperoleh nikmat daripada Allah, iaitu nikmat ketenangan. Kata Nabi SAW yang terakhir sekali tuan-puan, laisal ghina kathratul mal. Bukanlah kekayaan yang sebenar adalah kekayaan harta tuan-puan, walakin ghinan nafas. Tetapi kekayaan yang sebenar adalah kekayaan jiwa. Di antara doa yang kita kena mohon pada Allah, semua Allah memberikan kepada kita kekayaan jiwa tuan-puan. Apa di antara bentuk kekayaan jiwa? Sifat qanaah, merasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepada kita, merasa syukur dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Apabila kita memiliki jiwa, hati yang kaya tuan-puan, kita lah orang yang paling kaya sebenarnya. Tetapi sebaliknya, walaupun memiliki harta yang banyak tetapi miskin jiwa tuan-puan, ketahuilah walaupun kekayaan berlimpah ruah, tidak akan pernah rasa cukup, tidak akan pernah merasakan ketenangan dan juga kebahagiaan. Semoga Allah SWT memudahkan kita insya-Allah dapat mempraktikkan apa yang ditunjuk ajar oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, iaitu dalam urusan dunia ni tuan-puan, kita lihat orang di bawah kita. Pandanglah nikmat yang Allah berikan kepada kita ni tuan-puan dengan nikmat kesyukuran. Pandanglah orang di bawah kita, dalam apa juga bentuk keadaan, ramai lagi yang lebih susah di bawah kita tuan-puan.
Semoga Allah memberikan kita termasuk di antara golongan hamba-hambanya yang bersyukur insya-Allah taala. Semoga bermanfaat. Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan tuan-puan, saya sendiri dapat amal, keluarga saya. Mohon doa daripada tuan-puan semua. Semoga tuan-puan juga beroleh sesuatu yang bermanfaat. Saya mohon maaf jika ada sebarang kesilapan, kesalahan daripada perkataan ataupun perkongsian saya pada malam ni, sama ada yang saya sedar maupun yang tak sedar tuan-puan ya. Mohon maafkan saya. Barakallahu fikum ala husni istima'ikum. Jazakumullahu khairan. Kita tutup pertemuan kita pada malam ini dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala khalqi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.